base atlética. Okey, para base atlética ni panjang dia 36 inci eh. Seluruh total. Jadi dia ada genggaman, dua genggaman. Okay, kat sini kita ada PVC cover supaya dia lagi lasak. Jadi ringan dan tak terserap air eh. Jadi itu kelebihan dia daripada tactical punya senjata. Okay, ini kita tali ni sebenarnya ada kegunaan lain lah. Boleh guna nanti untuk benda-benda yang akan datang. Jadi kat sini kita ada remote daripada kita punya workshop, Troy workshop. Buatan daripada Troy workshop eh. Kat sini hulu dia daripada rubber. Dalam dia pun ada rubber juga eh, getah. Jadi dia boleh serap getahkan eh. Okey, kita akan review sikit pada bas tactical. Cara buka dia kat sini lah. Okay. Pada bas tactical daripada spring kenderaan eh, yang kita tempa. Berat dia 1 kilo 700 gram hampir-hampir. Okey. Jadi ketajaman dia terbawah ni. Nampak tak kita ni permainan ni lah dua tangan eh. Sesuai lah untuk pemilik yang agresif. Mana dia? Tactical. Hanya di Troy workshop.